Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, kita akan belajar kemahiran manipulatif bagi tahun 3 dengan tajuk 3.0 pengamatan. Standard kandungan 3.3 pengamatan sensori geria sentuh. Standard pembelajaran 3.3.1 mengenal pasti permukaan dengan geria sentuh, iaitu permukaan panas dan sejuk. Objektif pembelajaran pada hari ini adalah, pertama, murid boleh mengenal pasti permukaan panas. Kedua, murid boleh mengenal pasti permukaan sejuk. Dan yang ketiga, murid boleh membezakan permukaan yang disentuh sama ada panas atau sejuk. Pada pelajaran yang lepas, kita telah pun belajar membezakan permukaan kasar dan licin. Jadi, pada kali ini, kita akan membezakan pula rasa permukaan panas dan sejuk. Permukaan sesuatu objek menjadi panas adalah disebabkan oleh haba yang terhasil akibat proses pemanasan pada objek tersebut. Contoh objek yang mempunyai permukaan yang kasar adalah permukaan jalan raya di siang hari, dapur yang sedang menyala, kuali yang sedang dipanaskan, setrika yang masih terpasang, lilin yang menyala, cerik yang sedang menggelegak, kopi panas serta sup panas. Permukaan sesuatu objek menjadi sejuk kerana objek tersebut bersuhu rendah. Contoh objek yang mempunyai permukaan yang sejuk adalah air sungai yang mengalir, air batu campur, kub ais, cendol, air lemonade, dan akhir sekali, ais krim. Murid-murid telah pun melihat contoh-contoh objek bagi permukaan yang panas dan sejuk. Sebagai latihan pada hari ini, murid diminta untuk menghantar gambar objek yang mempunyai permukaan panas dan sejuk kepada teacher. Nyatakan perbezaan antara dua gambar objek yang anda hantar tersebut. Selamat berjaya ya! Silakan like dan share video teacher ini kepada kawan-kawan anda semua. Sehingga berjumpa lagi. Bye!